Last kali aku pakai iPhone tak silap aku waktu iPhone 5S. iPhone 5S waktu tu baru keluar, tapi waktu tu aku tak pakai lah iPhone 5S. Sebab waktu tu aku umur lebih kurang berapa Aku baru habis waktu aku masuk politeknik kot. Tak silap aku lebih kurang sekitar tahun 2013 ke 2012 macam tu lah, 2012 kot. So, aku pakai iPhone tu agak lama jugalah, lebih kurang dekat dengan 4 tahun kot. The only reason kenapa aku tukar iPhone 4S tu, sebab handphone tu memori dia terlalu kecil. Sebab aku pakai dalam 64GB. Jadi 64GB ni tak mencukupi lah untuk aku letak gambar, ada WhatsApp punya memori lagi. Jadi disebabkan faktor tu menyebabkan aku kena bertukar untuk pakai iPhone lain. So far pengalaman aku pakai iPhone 4S tu tak ada masalah, okey je. Tapi just aku complain berkenaan dengan dia punya storage je lah. And then plus iPhone ni pula dia memang makan store yang besar. Lagi-lagi kalau ambil video dengan gambar. So eventually aku kena tukar telefon. Tak silap aku start tukar telefon pada tahun 2016 kot. Sebab aku pakai 2012 iPhone sampai 2016. So dalam pertengahan 2016 macam tu sampai tahun 2019 aku memang pakai Android je, aku tak pakai iPhone. Sebab pada waktu tu aku punya pemikiran iPhone waktu tu sangat mahal lah. Aku rasa macam tak berbaloi dengan spek yang ditawarkan if kita comparekan dengan Android kan. So itu menyebabkan aku pakai Android selama 3 tahun lebih lah kan. So dalam waktu tahun 2016 sampai tahun 2019 aku pakai 3 jenis handphone yang berbeza. Ketiga-tiga tu adalah brand Oppo. Tak silap aku my first phone untuk Android, aku pakai iPhone Oppo F1S yang pertama. Yang kedua aku pakai Oppo A57. Ketiga yang paling latest sekarang ni dan aku masih pegang lagi, aku pakai Oppo Reno yang pertama sekali, yang mula-mula dia keluar kan. First aku beli waktu tu sebab waktu tu yelah macam aku cakap tadi lah kan. Sebab iPhone aku punya memori dah penuh, jadi data-data semua dah tak cukup dah. Jadi aku terpaksa tukar telefon. Dan kebetulan waktu tu aku baru dapat tahu lah yang kalau kita rupa-rupanya kalau kita ambil plan dengan Celcom, kita boleh dapat handphone free. So aku apply yang tu lah kan. So almost free lah kan. Sebab kau tak payah bayar apa-apa kecuali kau kena bayar upfront lah. Dalam tak silap aku lebih kurang dalam 3 ke 4 bulan kot aku rasa kena bayar upfront in order untuk kau dapat telefon tu. So dia akan bind kau dengan kontrak. So waktu tu aku ambil iPhone F1S sebab aku rasa waktu tu untuk line up Oppo, handphone Oppo, aku rasa itu yang paling terbaik kot. So harga dia pun dalam 1000 lebih, tapi bila aku gunakan Celcom aku dapat free lah. Jadi okay, so aku pakai handphone tu dalam almost 2 tahun kot. Hampir 2 tahun, tapi tak sampai 2 tahun pun. Tapi handphone tu hilang sebab aku tercicir dekat kedai kot. So bila dah hilang, aku kena ambil handphone yang baru, aku kena beli handphone baru lah. But so far aku pakai handphone tu, aku rasa tak ada masalah kot. Kamera dia okey, dia punya performance pun okey, everything semua okey. Tapi aku nak cari handphone tu balik dah tak ada dah. So aku apply balik dekat Celcom sebab waktu tu aku boleh apply sebab kontrak dia nak habis. So aku ambil handphone yang lebih kurang macam tu. Tapi handphone macam tu tak ada, tapi aku ambil handphone lebih kurang macam tu, handphone Oppo A57. So A57 ni spek dia sama sebiji, cuma aku tak tahulah dia ada macam downgradekan sedikit handphone tu. Tak silap aku dia daripada chipset ke apa, aku tak apa ingat. Aku ni jenis tak adalah particular sangat berkenaan dengan handphone ni, cuma aku tengoklah review dengan spek yang ada dekat luar sana. So aku ambil review orang yang dah pernah pakai handphone. So aku pakai iPhone A57 tu lebih kurang sama enggak setahun lebih, tak sampai 2 tahun. Aku pakai 2 tahun kot. Dah 2 tahun, serius dah 2 tahun. Sebab aku ingat aku pakai Oppo Reno tu waktu tu aku dah ada kontrak yang baru untuk Celcom. So aku tak payah bayar apa-apa denda lah. So aku pakai handphone A57 tu selama 2 tahun dan aku pakai Oppo Reno dalam setahun lebih lah kan. So conclusion yang aku nak cerita hari ni adalah ketika 3 handphone yang aku pakai ni, aku find out ada beberapa masalah yang sama lah. Antara masalah yang aku hadap bila aku pakai handphone Oppo ataupun lebih general adalah Android. Pertama sekali Android ni aku perasan dia kalau kita pakai apps selalu crash. Contohnya macam paling latest sekarang ni Oppo Reno, chipset dia aku tak ingat lah chipset apa, tapi dia jenis chipset yang agak high end lah.
sebab aku check dekat Antutu punya benchmark ni lebih tinggi. Tapi every time bila aku buka apps, sebagai contohnya Instagram tu selalu crash waktu aku nak buka buat story, aku nak tengok story, aku nak edit story. Jadi benda tu menjadi masalah. Bila aku buat research, aku tengok dekat forum, and diorang bagi tahu kebanyakannya apps untuk Instagram diorang tak kita panggil macam mana, diorang tak optimiskan device untuk Android. Sebab Android ni ada banyak telefon. Jadi developer kat luar sana diorang nak pilih handphone tu untuk optimiskan dekat diorang punya apps tu agak sukar. Tetapi kalau dekat iOS pula, iOS ni tak banyak, dia cuma ada iPhone je, jadi dia senang optimize. Kebanyakannya apps yang macam ni, kebanyakannya diorang tak optimiskan sepenuhnya dekat Android. Sebab diorang buat apps ni, diorang akan optimiskan lebih kepada iOS. So that's why kalau korang perasan, kalau korang update story, korang akan perasan Android punya kualiti akan jadi lebih rendah berbanding dengan iPhone punya kualiti. So itu adalah sebab pertama masalah yang aku hadap dekat Android lah. Yang kedua, masalah yang aku hadap adalah daripada segi dia orang punya software update. Software update dekat Android, aku perasan kadang-kadang bila aku update dia punya OS, operating system, sometimes dia punya performances akan lebih better lah kan, akan lebih bagus. Tapi ada masa juga bila aku update dia punya OS, dia punya performances akan jadi lebih masalah. Kadang-kadang jadi lagi lebih lag, lebih tak optimize dia punya sistem. Kadang-kadang bila aku buka apps galeri gambar pun dia jadi masalah selepas update. Sebelum update okey, selepas update je ada masalah. Bila aku cari dekat internet, aku tak dapat jawapan kenapa jadi macam tu. Tapi itu apa yang aku hadap lah. Dan yang seterusnya adalah Android ni, yalah biasalah Android lah kan. So performances dia menjadi lebih slow bila kita dah pakai setahun ke atas. Aku tak tahulah sama ada benda ni berlaku dekat aku seorang je ataupun dekat orang lain. Tapi berdasarkan apa yang aku perasan, benda ni berlaku juga dekat orang-orang yang lain dekat luar sana. So disebabkan faktor-faktor macam ni, so aku decide untuk aku tukar kepada iPhone. So tapi sebelum aku decide untuk aku tukar kepada iPhone, waktu tu aku ada 3 pilihan untuk aku beli dalam range budget macam tu lah kan. Pertama sekali, aku punya pilihan pertama actually of iPhone mini lah pertama. Kedua, aku punya pilihan Samsung S20 FE. Dia adalah Samsung yang spek dia flagship, tapi dia punya harga dia tak mahal sangat macam Samsung Note 20, S20. Sebab dia murah tak silap aku, sebab dia kekalkan spek yang tinggi, cuma dari segi material lah. Contohnya daripada segi dia punya case, dia punya badan dia mungkin dia buat plastik, cover dia buat plastik. Kalau sebelum ni mungkin dia buat macam glass ke kan. So itu adalah pilihan yang kedua. Pilihan ketiga pula, aku tak silap aku OnePlus kot. Aku rasa lah brand tu, tapi aku tak berapa ingat. So aku ada 3 pilihan benda tu. That's why lah aku come out dengan research berkenaan dengan Android. Sebab aku rasa macam spek dekat Samsung dengan OnePlus tu better, bagus. Cuma satu je kenapa aku tak pilih dua tu, aku pilih iPhone juga. Sebab masalah-masalah yang aku hadap waktu aku pakai Oppo tu, kebanyakannya banyak orang cakap benda tu berasal daripada operating system Android. Jadi aku decide aku tak nak pakai Android dah lah. Aku nak try pakai iOS. Sebab aku tengok kebanyakannya ramai orang puas hati untuk pakai iPhone ni walaupun dia mahal. Sebab iPhone ni jangka hayat dia lebih panjang. Contohnya kalau kau beli tahun ni, contohlah tahun ni 2020, awal 2020, kalau kau beli iPhone paling latest, iPhone 12, mungkin iPhone 12 tu boleh tahan dalam 4 ke 5 tahun dalam 4 ke 6 tahun, lebih kurang macam tu, sampai handphone tu dah kau akan rasa lembab, dah rasa hang and everything. Tapi okey lah, daripada lifespan dia dalam 4 ke 6 tahun. Kalau macam aku pakai Android dalam 2 tahun je. Dari 2 tahun tu dia dah jadi macam hang, jadi macam app selalu crash. Jadi benda tu yang aku nak cuba elakkan. Sebab of course lah, benda ni adalah satu benda yang kegunaan harian. So aku rasa aku kena ada satu device yang betul-betul dapat deliverkan apa yang aku nak. So bila aku dah decide untuk aku beli iPhone pula, waktu tu iPhone ni ada 4 line up. Ada iPhone mini, ada iPhone 12, ada iPhone Pro dengan iPhone Pro Max. Aku nak cerita perbezaan tu, aku rasa dekat luar sana ramai gila kot orang buat review berkenaan dengan perbezaan antara iPhone ni kan. Cuma satu je apa yang aku pentingkan, iaitu spek dengan harga dia.
Macam sepanjang aku punya survey, aku perasan dua handphone je aku rasa macam berbaloi untuk aku beli. Pertama iPhone mini, sebab iPhone mini ni dia kecil tapi spek dia sama je, lebih kurang je dengan yang lain. Cuma beza dia adalah saiz lah, kamera sama, dia punya dalam sama, everything okay. Cuma saiz dia adalah dia tak macam handphone saiz zaman sekarang. Dia handphone lebih kurang macam zaman 5S dulu. Itu iPhone mini. Dan kedua aku rasa balik untuk beli adalah iPhone Pro. So iPhone Pro ni adalah handphone yang dia agak a bit mahal lah kan, sebab nama pun Pro. Bila aku dah decide untuk aku beli iPhone, aku kena decide pula sama ada aku nak beli iPhone mini ataupun aku nak beli iPhone Pro. So research, so aku rasa macam tak berbaloi untuk aku spend untuk iPhone Pro, sebab beza dia lebih kepada telephoto lens, dan untuk dia paling simple. Kalau orang yang tak nak ambil tahu pasal teknikal ni, lebih kurang iPhone Pro ni dia lebih kepada kamera untuk kau buat malam dan kamera untuk kau ambil gambar portrait. Kau dapat tak nampaklah perbezaan antara iPhone biasa dengan iPhone Pro, tapi perbezaan tu sangat sikit. So bagi aku tak berbaloi lah untuk aku spend extra dalam ribu kot, bukannya ratus ribu, extra ribu untuk dapatkan spek macam tu. So that's why aku decide untuk pergi iPhone mini. Tapi sayangnya waktu aku pergi dekat Celcom, every time bila aku nak beli selalu stok habis. Sampai satu masa aku rasa macam handphone aku dah selalu buat masalah, sebab aku pakai Oppo lagi. Handphone Oppo aku dah sangat buat masalah, selalu crash, dah tak boleh update story langsung. Tu aku pergi dekat The Curve punya Celcom Center. Waktu tu aku tanya iPhone apa yang ada. Dia kata ada iPhone 12 warna hitam 256. So memang aku target pun nak 256. So aku fikir macam aku nak mini tapi ada 12 je, so tak apalah, ambil lah. So aku ambil lah handphone tu. So eventually sampai sekarang aku pakai iPhone 12. So ini handphone dia. So far aku pakai dah, aku rasa aku dah pakai sebulan lebih. So tak ada apa-apa nak complain kot, sebab yelah handphone baru kan. So performance dia so good, everything. Cuma aku tak biasa dengan dia punya home gesture. Sebab selalunya dulu iPhone kita ada home button, kau tekan je. Tapi yang ni tak ada, kau kena swipe up daripada bawah ke atas. Jadi benda tu akan menjadi problem bila kau ni jenis yang macam aku lah. Aku selalu main game. So bila main game, kadang-kadang bila aku nak buat certain things yang ada dalam kadang-kadang bila aku nak buat certain thing ataupun aku nak push certain button waktu aku tengah main game, kadang-kadang aku terkeluar daripada game tu lah. And yang tak bestnya, sebabkan kadang-kadang kau main game, kau main dengan ramai-ramai, kau main online. Jadi bila kau tengah main, kau tengah shot lawan-lawan, tiba-tiba terkeluar rasa macam macam potong gila lah, macam shit gila. So aku rasa itu kot sebab kenapa aku tukar daripada Android ke iPhone. Sebab aku ni jadi malas lah. Aku ni bukan jenis seorang yang suka upgrade barang. Aku ni bukan jenis orang spend duit pada benda-benda yang macam ni lah, benda-benda mahal. Aku tak kisah kot benda-benda mahal ke benda murah, as long benda tu dapat serve aku punya needs. The reason kenapa aku sanggup untuk spend banyak ni untuk handphone, sebab sebelum ni aku tak spend pun. Sebelum ni aku ambil yang Celcom and aku tak bayar apa-apa pun. Kadang-kadang bayar pun dalam 200-300 je. Tapi the only reason kenapa aku ambil juga iPhone ni sebab aku rasa aku nak pakai benda ni lama. So aku punya target iPhone 12 ni aku akan pakai dalam lebih kurang 5 tahun paling lama lah. And then baru aku akan upgrade paling cepat dalam 4 tahun, sebab aku rasa berbaloi kot. So aku rasa dia adalah satu investment yang a bit berbaloi lah, sebab handphone kan satu benda yang kau guna setiap hari.